Oke, kemana wah? Masalah apa nih? Mu ada masalah kesihatan ke? Asyik pesa lah ni. Sebenarnya saya pengsan sebab ada. Sebab nak biasa lah. Sebab nak biasa. Sebab nak react, nak apa ni, nak tahu macam mana AI think keprihatinan AI think. Ya. Bangsa oleh ayat. Lagi biasa. Terus biasa kali yang nak tengok. Okey, terima kasih. Mana